Baiklah, terima kasih rakan setugas kita, Dr. Da Iskandar dan juga Nur Hayatul. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Salam ceria ya Oda. Alhamdulillah terima kasih atas kesetiaan anda dalam menyaksikan rancangan Rampai Pagi ini langsung yang kami bawakan dari daerah Blat Inspirasi Pagi Auda ya. dan seperti biasa pada pagi ini kita akan beberapa info semasa dan juga bahan visual yang telah disediakan oleh rakan setugas kita untuk hari ini dan sebagai perkongsian bersama keadaan cuaca di kawasan sekitar Pekan Kuala Blat pada pagi ini dalam keadaan yang mendung juga ya namun apa yang diharapkan semoga ianya beransur cerah menjelang ke petang nanti. Kalau terlebih dahulu saya mengusikan dua info semasa yang berlangsung di sekitar daerah Belait iaitu mengenai dengan majlis perundingan Kampung Pandan A, perumahan negara Kampung Penaga A Perumahan Negara Lorong Tengah Seria dan Perumahan Negara Lumut Kawasan 1 dengan kerjasama Jabatan Daerah Blight akan menganjurkan pertandingan DART sempena ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Beginda Sultan dan dipertuan Negara Bernadir Salam yang ke-79 bagi peningkat daerah Blight yang mana ianya diadakan selama 3 hari ya, bermula 3 Oktober dan akan dituliskan pada malam ini dan esok malam iaitu 4 dan 5 Oktober 2020. 2025 bermula pada pukul 8 malamnya dan pertandingan dart ini bertempat di Dewan Bandaran Kuala Blight. Dan maklumat seterusnya yang ingin kita kongsikan di sini juga iaitu mengenai dengan pada hari ini dan esok iaitu 4 dan 5 Oktober 2025 akan diadakan acara KB Gempak yang mana ianya bertempat di kawasan Legar BSRC Seri bermula pada pukul 8 pagi sehingga 10 malam ya dan terdapat pelbagai persembahan ya seperti pertunjukan kereta-kereta lama, persembahan live band, jualan makanan dan minuman serta pelbagai aktiviti-aktiviti menarik ya untuk keluarga dan juga kanak-kanak ya jadi orang ramai adalah dia alukan untuk datang hadir ya bagi memeriahkan acara tersebut. Itu dia ada dua info semasa. Sekarang kita akan berhenti seketika satu bahan visual untuk tontonan bersama. Institut Penyelidikan Biodiversiti dan Alam Sekitar Universiti Brunei Darussalam dengan kerjasama syarikat Petroleum Brunei Shell Sendirian Berhad dan Jabatan Perhutanan Brunei telah melancarkan projek penanaman pokok batas fasa kedua. Inisiatif projek berkenaan merupakan kesinambungan projek penanaman pokok batas yang telah lama dijalankan dengan tertumpu kepada kawasan hutan paya gambut di sepanjang jalan batas. Hutan paya gambut Badas ialah Kubah gambut terbesar di negara kita dan salah satu ekosistem yang paling penting dari segi ekologi di Asia Tenggara. Badas ini is actually one of the very important ecosystem because ia merupakan sebuah salah satu uh, hutan yang memang penting iaitu hutan peat swamp forest. Jadi,nya memang Brunei ini ada total 16% pitsom forest di Brunei. Tetapi eh, angka itu akan terus uh, berkurangan kalau kita tidak cuba mempreserv kita ni punya pitsom forest. Jadinya kawasan badas dipilih kerana accessibility yang uh, bagus dan juga uh, tempat ini adalah salah satu uh, hutan yang dikirakan boleh uh, still mempunyai uh, biodiversity yang tinggi. Uh, and then kalau boleh uh, juga uh, piton faris ini sebenarnya masih very intact di badan ini itself tetapi kalau kita lihat di sekeliling pipeline ini, keadaannya uh, sedikit degraded jadinya ia pernah kena disturb in the past and then uh, ekosistemnya punya processes memang terkacau jadinya kami mau uh, badan piton ini berbalik semula ke condition yang pristine insyaallah. Projek penanaman pokok padas bermula pada tahun 2021 sebagai projek penyelidikan sains dan telah menghasilkan penanaman 334 spesies pokok paya gambut asli yang endemik kepada Borneo dan mempunyai nilai pemuliharaan yang tinggi kepada hutan paya gambut. Ah ha, kalau kita lihat di balik belakang saya ni itu pokok ibu pokok yang mula-mula kami tanam syori rubra syori albida tapi untuk ia me, me, dapat menjadi ketinggian itu it will take 100 years or more so sekarang pokok itu dalam 70 meter tapi yang kami tanam paling tinggi sekarang selepas 5 tahun 4 tahun 5 tahun masih dalam ketinggian 6 meter paling so memang lambatlah sedikit Penanaman 200. Anak pokok Dryobolanops serapa dikenali nama tempatannya sebagai kapur. Spesies pokok asli ini disenaraikan sebagai terancam dalam senarai merah IUCN dan hanya boleh ditemui di Borneo. Penyelidikan penanaman semula telah menunjukkan hasil yang menggalakkan untuk anak pokok kapur dengan kadar kemandirian yang tinggi dalam jangka masa panjang. Menekankan potensinya untuk pemulihan hutan paya gambut jangka panjang yang berjaya. Untuk melestarikan uh, hutan di negara kita ni, barangkali awareness satu paling penting lah. Sebab, okay, Brunei ada 72 hutan uh, in the our total land area. Tapi it's not necessarily kami punya hutan itu boleh uh, tahan dengan keadaan cuaca yang berubah jadinya satu kita ni perlu faham ekosistemnya macam mana dorongan ni berfungsi dan kedua kita ni mesti terus-menerus menolong kegiatan kerajaan seperti forestry department Forest, untuk terus mengadakan aktiviti-aktiviti reforestation dan sebagainya. Satu satu daripada effort kita ni lah untuk menolong juga. Projek penanaman pokok badas menunjukkan bagaimana pemulihan yang dipacu sains digabungkan dengan penyertaan aktif komuniti dan kerjasama pihak berkepentingan dapat memacu usaha Brunei Darussalam untuk melindungi biodiversiti dan ekosistemnya yang unik.